Program hari ini saya melawat projek kenakan lembu oleh Johor Corporation jalankan peternakan lembu dengan dua kaedah. Satu, projek integrasi menternak lembu di ladang-ladang sawit mereka. Di satu lagi ialah 2,000 ekor lembu yang diternak dalam satu kawasan yang luas. Mereka ada 16,000 hektar ladang sawit ya, yang boleh dimanfaatkan untuk projek integrasi. Manakala feedlot, Putrina telah membina satelit farm di seluruh negara. Ya. Saya di Johor ada 21 satelit farm di mana feedlot telah dibina. Jadi oleh kerana satelit farm ni agak lambat kita dapat mencapai selamat kita. Jadi pada hari ini kita telah melantik Johor Corporation untuk membantu peternak-peternak yang menternak di satellite farm. Ada 21 satellite farm. Tetapi setakat ini Johor Corp telah mengambil tanggungjawab 10. Menguruskan 10 daripada 21 feedlot yang ada di Johor ini. Dan 11 lagi masih lagi diusahakan oleh pengusaha-pengusaha peternak-peternak secara individu. Ya, mungkin masa akan datang Johor Corp akan menerima lagi mana-mana daripada mereka yang nak bernaung di bawah Johor Corp. Kita berharap dengan kekuatan Johor Corp sebagai sebuah DLC Johor State Government dengan kekuatan urusan kewangan dan sebagainya, dan juga ada beberapa perniagaan Johor Corp yang telah ada yang boleh synergize dengan program ataupun bisnes ternakan daging ini. Mereka sudah ada ayam mas mempunyai outlet yang begitu banyak di seluruh negara. Jadi salah satu dari perancangannya ialah ternakan ini akan mengeluarkan daging yang boleh dijual di outlet-outlet ayam mas. Mereka akan memperkembangkan lagi produk makanan yang boleh dijual di outlet kedai ayam mas itu. Lawatan saya pada hari ini adalah sebagai salah satu daripada tindakan yang diambil oleh Kementerian Pertanian dan Jabatan Veterina untuk meningkatkan pengeluaran daging dalam negara. Kerana pada masa ini kita mengeluarkan hanya 28% sahaja daripada keperluan dalam negara, iaitu sebanyak 470,000 metric ton yang dikeluarkan. Kita masih mengimport 70% lagi daripada keperluan negara. Kita perlu meningkatkan pengeluaran kepada tahap yang selamat. Kementerian mempunyai sasaran untuk meningkatkan by 2020 sekurang-kurangnya 50%. Setengah orang tak mampu. Itu sebab banyak peternak kita dia tak boleh buat besar sikit daripada apa yang dia buat sekarang ni. Sebab lack of capital. Modal. Jadi kita perlu melihat secara realistik. Saya dah berbincang di peringkat kementerian, lihat mungkin nak menubuhkan satu konsortium yang ada kemampuan kewangan dan pengurusan, yeah? Dan apa nama ni, mempunyai pasaran yang sudah captured dalam mempunyai outlet-outlet mereka sendiri, yeah? Untuk menjadi anchor kepada satu konsortium yang kita telah kena pasti nafas ni pertumbuhan peladang kebangsaan terdiri daripada hampir 800,000 ahli petani. Nafas punya rangkaian dengan PPK, pertumbuhan peladang kawasan, so they have their network
all over the place, to the kampung, district, Bukim, you know, everywhere in the country. Yeah? So with them as an anchor to the consortium, mereka mungkin boleh menggerakkan satu perusahaan yang besar dalam peternakan ini. Dan selain daripada itu juga, nanti apabila awak masuk, umpamanya yang import dalam negara pun perlu ada fasiliti. So, a lot of import. Kita import lebih kurang 120,000 metric ton. Sejuk beku ada dan juga live pun ada. Saya melihat bahawa apa nama ini, mungkin kita nak tengok, saya nak tengok kaum Bumi Putera, importer and exporter Bumi Putera mengambil peranan yang lebih apa nama ni, lebih besar lagi. Kerana pada masa sekarang ni Bumi Putera participation dalam dari segi import daging beku, frozen meat dan live hanya lebih kurang 10%. Ini tak seimbang. Memandangkan bahawa pengguna yang pemakan daging ini kebanyakan ni, kita makan, tapi dalam perniagaannya kita tak mengambil bayar.